Cảm ơn Vy đi. Mình đang ở đâu? Đang đây. Mở chỗ đây. Grab me, dig me, le. Lanjut. Lanjut. Ya, suara yang besar. 3. Ah. 4. Ya. Ya dah. 5. Ayo lanjut. Yang besar. Ya. 5. Ya. 3. 4. Lanjut. Lanjut, lanjut. Apa sore? Lanjut, Alin. Lanjut. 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 Ya. Suara yang besar. Ya, ayo. Ganti tangan ke sana. Kiri. Ya, ganti tangan. Ah, lanjut. Lanjut. Ya, lanjut ganti solo. Masuk, masuk. Pan. Ngento. Ah, ayo. Lanjut. Yop, lanjut. Lanjut. Eh, lanjut. Lanjut. Alil, tolong. Ah, lanjut. Lanjut, Alil. Kenapa, kenapa kantor? Eh, masuk, masuk, masuk. Arahkan di madu. Goyang, ya. Dundum. Ah, madu-madu. Ayo, lanjut, deh. Jalan-jalan, jalan-jalan, Pak. Kita, kita urat.
1 3 2 1 Suara yang besar. 2 4 2 1 2 Lanjut sekali lagi ni. Sekali lagi. Pan. Ya. Go. Rio, Rio. Yo. Eh, ikuti, ikuti eh. Mana yang gelombang kedua, gelombang kedua? Eh, hey, gelombang kedua masuk. Masuk main. Ya. Ikuti. Kan dua, belum sampai dua kali. Gelombang kedua ke kan? Kah? Oh. Okay. Depan, pengen ke depan. Depan, 2 minit. Beret bola, Ci. Ci usahakan, mau 5 buah bola, beret. Ya. Akhir agar kawan baik goyang-goyang apa? Hikmat dua bahu. Jalan budi di dalam apa? Lewat, cabang nanti.
Tocit hari kira ban posisi 5 ban posisi 5 eh ah, mat. Ah, ya, dapat. Ah,
Lagi paling. Dah. Lagi.
Ah, ada. Ini.
Ya, lah gak ada kok. Agak dat. Lagi, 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 terus, terus. Ya. Ya, aduh, lagi, lima bo. Ya, nak tu dah. Kami dari Polda Aceh Sulawesi. Pergi. Tak ada bintu apa? Rob
Oh,
kau yang dah kiri semua. Pakai saman. Pak mah, siap. Beli nak siap. Tidak kamera angkat juga. Kamera angkat ah. Ana kamera ka? Ko hala kamera ko bi. Ana dia. Ni ada sa kamera. Ha? Ya. Ya, dia. Ya. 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 Ya.